Wing, chicken wing A. Okay, chicken wing. Ambil. Memerang, jom. Game yang aku nak main hari ni ialah ada beast dalam, beast inside. Ataupun bahasa Melayu dia the apa ni, the best dalam aku, the beast, ada beast dalam aku. The beast inside. Aku tak tahulah. Ah, tak kisahlah tu. Ada mayat. Mayat ke? Aku ambil dulu mancis. That's my father's hat. Potong kunci tu, man. Man pala tau. Mana aku tahu atuk dia. Did you believe this is some kind of clue? Alamak, tak tutup pintu, setan masuk. Kau siapa? Berat sangatlah benda ni. Ah, tak apalah. Kau siapa? Kau siapa? What? You let yourself in? Hey, are you deaf? I'm talking to you. Kau siapa? Okay, dia tutup pintu, guys. Bang. Abang tengok itik saya ke tu, bang? Bang, itu itik saya, bang. Itik saya, bang. Bang, saya ada kerusi, bang. Saya ada kerusi. Saya ada kerusi. Haaah! Saya ada kerusi, bang. Haaah! Okay, tak kisahlah, guys. Itik, kau gilu, itik. Kau gilu. Kau gilu. Kau gilu. Ada orang tak? Okay, tak ada, tak ada, tak ada. Okay. Okay, jom, itik. Siapa pasal? Haaah! Itik, tadi aku kata tak ada orang. Okay, itik, itik, itik. Kau gilu. Ha! Okey tak? Okey. Sakit apa tu? We mandi dalam. Buka orang! What's it gonna be like by the ninth? Okey. Emma mengandung, guys. Emma mengandung 3 bulan. Tapi perangai dia dah macam 100. Jesus, woman. You want me to have a heart attack? Oh, dekat depan tu, guys. Dekat depan tu, halo. Halo. Lari daripada orang kutip rumah. Kutip rumah, kutip hutang tu eh. Sama lah, kita ni pun sama. Abang yang tinggal kat depan rumah Cik Kiah tu kan? Bang, abang sembunyi kat sini. Abang tahu tak ni rumah siapa, bang? Ini rumah saya, bang. Kalau abang tak nak bayar sewa pun, janganlah sembunyi kat rumah saya. Nanti dia cari kat rumah saya, saya yang kena pula. Abang terlepas. Bang, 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 tak sakit ke bang duduk dalam bawah tu, bang? Ah, bang! Ah! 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 Okey, jom itik. Alah, satu-satu pintu yang tertutup. Jap, eh, jap itik. Ah! Oh, itu halusinasi, guys. Ini mall. Alamak. Apa hal, apa hal? Okay. Ah! Jesus, you're gonna kill me again. Eh, tak boleh. Which way now? Which way? Find the way. Fidaus, 1, 2, 3. Kesana, kesini. Okay, mungkin di sini. Bruh. Pandai gak aku ni? Benda tu mana boleh jalan. Kau... Jangan ada jump scare kat sini. Oh, okay, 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 tak ada apa-apa, guys, tak ada apa-apa. Okay. 207, 208. Ini, guys. Jap, memerang, buka pintu, jap. Okay. Damn, it's the chain. Ha! Okay, dah tak ada apa-apa, guys. Jom. Kena kepala dia, guys. Atoknya tidur, guys. Atok! Bangun! Apa lagi boleh baling? Baling! Apa lagi boleh baling? Baling! Apa lagi nak baling? Kerusi! Kau sini!
Atuk, bangun Atuk. Atuk. Ah, berat pula kerusi ni. Ah. Ah, berat. Ji guys. Oh, aku dapat kunci. Ah! Atuk, main lampu ya, Atuk. Atuk main lampu, saya main buku saja, Atuk. Saya main buku je. Hmm. Ada kunci lagi, guys. Wing, chicken wing A. Okey, chicken wing. Ambil. Memerang, jom. Ada apa ni? Ada apa? Kena tarik mungkin? Kena tarik? Okey, mungkin ada sesuatu, guys. Oh, kena buka tingkap ke? Oh, tak boleh. Tak boleh. Oh, tak boleh. Kena angkat ni dulu ni. Kena angkat dulu ni. Buang. Okey. Eh, beratnya lah nak angkat ni. Guys, tak boleh angkat, guys. Benda ni menghalang. Tak bisa angkat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Guys, tengok aku punya pandai ni, guys. Punya pandai aku ni. Kadang-kadang pandai sangat, kadang-kadang bodoh sangat, kadang-kadang terlebih bodoh. Berang, guys. Oh, jangan baling memerang. Baling ni, baling ni. Baling ni, baling. Hidup tak? Oi! Tak hidup? Baling benda lain, baling benda lain. Baling benda lain. Tak hidup? Okey, mati kot, guys. Mati. Okey, dah mati kot, guys. Pergi, pergi. Okey. Mana dia? I couldn't just get up and walk away. 07-08. Okey, siap. Okey, jom, guys. Minna, minna, minna. Hanna lo kitu lelu. Pisu ni ni popi. Nala mana kitu lelu. Pokemon! Lari! Itik tertinggal, guys! 1208. Okay. 107-208. Ingat, guys. Ingat. Tolong ingat, guys. Ini bukan batu cave, gila. Okay, aku seram sejuk. Dekat sini lagi. Depan tu apa? Depan tu ada lagi, guys. Ada lagi orang. Ada lah. Bruh. Bodoh tak? Tengok bawah, bukan tengok depan. Tengok bawah. Kita berada di sini lagi, guys. Round 2. Defeat Gilman. Oh, nak Melayu ke, Gilman? I have to run. If he's... Jangan tengok Kak Salim tu. Sukarnya untukku berpisah denganmu. Hendaknya aku pergi dulu sebelummu. Lepas tu aku lupa lirik tutup. Siapa tu? Siapa? Masuklah. Tak ada siapa je. Tak ada siapa, guys. Tak ada siapa. Buka! Wow! Lari! Tak ada. Banyak betul tadi ikan-ikan tu, eh. Banyak betul ikan-ikan tu.
Banyak ikan. Asa ada piano kat tengah-tengah laut ni? Gila ke? Tak gila, tak gila. Tak gila, bagus. Macam ni lah, bagus. Bagus. Macam mana nak main piano ni? Oh, tekan-tekan tak ada Beli ala kad. Oh, tapi cantik piano ni. Beli kat mana piano ni, bang? Oh, dekat bandel. Okey, okey. Bagus, bagus. Cantik, cantik bandel. Cantik bandel. Cantik piano tu. Itulah mulut Nengkar ni jaga. Nengkar ni jaga mulut. Wow. Macam mana pergi sana, bang? Wah, hilang. Abang makan lah Doraemon apa? Nak tahu juga. Mana abang tu, eh? Mana abang tu, eh? Abang tu hilang. Abang! Lajunya, bang. Takkanlah tak sediakan air ke apa terus lari rumah. Marahnya abang ni. Abang ni marah.